Okay. Kita start. Hari ini kita akan masuk subtopik 6.3, resistance, reactance and impedance. Alright, so sebelum saya start, saya nak start dengan untuk subtopik ni saya nak start dengan basic. So dalam chapter ini awak akan sketch awak kena sketch and use phasor diagram. Iaitu nak tengok relationship between voltage dengan single component. Current dengan voltage for circuit yang ada resistor, capacitor dan inductor. Dan phasor diagram ini digunakan juga untuk resistor campur dengan capacitor dalam circuit tu, resistor dengan inductor ataupun RCL, resistor, capacitor, inductor. So kita start yang ini, apakah resistance, reactance dengan impedance. So basicnya awak kena tahu, basicnya adalah kalau dalam direct current, awak tahu circuit dia macam ni, kita letak resistance, so ini direct current, current flow, so ini adalah series circuit. Series circuit, so current adalah in one direction. So kalau R di sini, so kita ada VR lah, iaitu voltage across the resistance. So kita punya equation adalah V sama dengan IR. Ini adalah kalau direct current circuit. So yang ini, dalam chapter ini kita belajar tentang alternating current. Alternating current sebenarnya benda yang sama saja. Cuma currentnya alternate. So, dia punya simbolnya macam ni dan dia adalah series circuit juga. Dan V yang kita pakai, yang effective voltage dekat dalam AC, alternating current adalah VRMS. VRMS. Dan I yang flow, ini tadi I. So, I yang flow adalah IRMS iaitu effective current. So, dia lalu dekat resistor. So dia adalah series circuit juga. So of course dekat sini ada VR. V across resistor. So case ini di dalam direct current, R adalah resistance iaitu resist current flow. Dan unitnya adalah ohm. Itu di dalam direct current. Tetapi dalam alternating current kita ada resistance juga yang dinamakan sebagai impedance. Impedance ni apa? Impedance ni adalah resistance. Resistance kat mana? Resistance untuk current flow, resistance kat mana? Untuk alternating current punya circuit. Dan unitnya apa? Of course lah unitnya ohm juga. So dalam kes ini kita akan dapat VRMS kita is equals to IRMS kita darab dengan Z. Kes ini Z, kita punya resistance kita Z kita guna resistor. So sama jugalah IRMS R. Boleh juga IRMS R. So Z ni apa? Z ni adalah resistance dan unitnya ohm. Itu kalau saya sambung dengan dengan resistor. Kes kita ada resistor, capacitor dengan inductor. So macam mana pula? So kita punya circuit kita tukarlah resistor tadi. So kita tukar, so kita akan dapat yang ini. So kita letak capacitor. Contoh kita letak capacitor. Capacitor, so itu simbol dia. So kita letak kat sini adalah alternating current. So ini masih lagi series circuit. So yang flow adalah IRMS. So awak tahu kalau series dia current flow tu semua sama. Cuma kat sini dia akan jadi V apa? Ini adalah capacitor. So dia adalah VC. V capacitor yang across. So yang kita supply adalah VRMS yang effective. So VC. So VC of course dia punya sama juga. VC is equals to, ni saya kat sini, dia adalah VR VR. Okay. So VC adalah sama dengan I RMS Z. Tapi Z kita adalah capacitor kita. Z kita, so dalam kes ini nanti awak akan jumpa, saya akan ajar benda ni tapi saya nak kenalkan dulu. So untuk impedance, untuk kalau kita letak capacitor, impedance-nya adalah
XC. XC adalah capacitive reactance. Namanya capacitive reactance. Tapi capacitive reactance ni apa? Dia adalah sebenarnya impedance. Impedance ni apa? Dia adalah resistance untuk current flow. So, apakah unit XC? Apakah unit XC? Ohm juga. Very good. Kalau kita pasang capacitor. So, case yang ketiga adalah kita pasang apa? Induktor. Kita punya circuit, kita pasang induktor. Induktor, so dia punya simbol adalah solenoid. So, kita letakkan dengan alternating current. So, current yang mengalir adalah IRMS. So, V supply adalah VRMS. So, kat sini adalah V induktor, VL. So, VL sama juga. VL sama dengan IRMS darab dengan Z. Impedance case ini untuk induktor, dia punya Z adalah is equals to RMS inductive reactance XL. XL ni apa? XL ni adalah Z dan of course unitnya adalah ohm. Faham ni? So kita ada 3 device yang kita guna. Resistor, kapasitor dengan induktor. Resistor, kapasitor dengan induktor. 3 alat yang kita pakai. Tapi basicnya apa? Basicnya sama macam direct current, V sama dengan IR. Tapi disebabkan dia adalah alternating current, V sama dengan IZ. Z ni adalah resistor. So, case dia kalau dia R, so dia tak ada masalah. Dia adalah resistor. Kalau dia capacitor, so dia adalah Z ni adalah XC. Kalau dia induktor, Z ni adalah XL. Faham tak tu? Boleh? Kalau faham, angkat tangan. Faham, angkat tangan. Very good. So, itu adalah basic. Saya belum masuk lagi. Saya belum masuk lagi. So, hari ni kita nak belajar tentang phasor diagram. Saya nak nampakkan benda ni sebenarnya tak ada benda pun. Benda yang sama saja. Tak ada masalah pun. Jadi kalau awak tahu yang basic, sebenarnya semua orang okey dah yang ini. Tak ada masalah. Cumanya kita nak belajar phasor diagram. So, apakah phasor tu? Phasor adalah vektor. Rotate. Iaitu secara anti-clockwise. Anti-clockwise, so dia rotate macam ni lah. Sebanyak constant angular velocity iaitu omega. Dia adalah constant. So, diagram ini dinamakan phasor diagram. Phasor diagram. Phasor tu apa? Vektor yang rotate anti-clockwise. Okay, so disebabkan kita punya alternating current adalah sinusoidal. Awak tahu sinusoidal, yang ini sinusoidal. So, dia punya omega adalah anti-clockwise. So, inilah yang dinamakan sebagai phasor diagram. Ini adalah phasor diagram. So, kalau awak kena lukis phasor diagram, inilah lukisan awak. Ini lukisan awak. So, phasor diagram. So, kita tengok relationship antara apa? Relationship kita antara voltage dengan alternating current. Phasor diagram kita sentiasa relate antara voltage dan current. Alright. So, tengok. So, sama juga kat sini. Phasor diagram kita tengok saya kata antara current dan juga voltage. Now, again, yang ini basic lagi. Ulang balik untuk mechanical wave. Kalaulah ini adalah I. Ini graf I. So, ni graf apa ni? Ni adalah I0. So, I saya akan jadi is equal to equationnya. Ni graf apa? Sin, cos, positive sign, negative cos, negative sign. Which one? Positive sign. Positive So, sign. the equation, very good. So, this is positive sign. So, the equation will be? I equal to I naught sin omega t. Very good.
Okay, now kalau saya punya graf begini. So saya akan dapat I is equals to I naught cos. Cos. cos omega t, betul. Tetapi kalau saya nak jadikan dia sin, Negatif. cos, kalau tengok phasor diagram ni phasor diagram. Ini adalah sin. Kalau saya buat dia dekat sini, dia akan jadi cos. Dan dia akan starting di sini. Ni. So ini adalah cos. Ni, yang hijau ni. Cos kita starting. Yang ni awak kata cos lah tadi ni. Ni. So dia ni bezanya sebanyak berapa ni? Kalau sini pi, sini adalah 2 pi. So bezanya sebanyak pi per 2 kan? So saya punya starting di sini. Ni starting saya di atas sini. So apakah dia punya equation kalau melibatkan sin dengan yang asal? So dia akan jadi I sama dengan I naught sin omega t plus ke minus ni? Plus, very good. Plus dengan pi per 2. Faham tak tu? Faham itu. Alright. Kalaulah saya punya graf macam ni, ni kena tengok dengan phasor Kalau macam ni. Ni graf apa? I sama dengan Negatif sin. negatif sin omega t. Tapi kalau saya nak positifkan sin, so maksudnya saya punya phasor diagram ni dia dari sini tau. Ni negatif sin. Dia starting daripada sini pergi ke bawah ni. So what my equation? So the equation will be I sama dengan I naught. Ni I naught sin omega t. Lepas tu? Tambah pi. Very good. Plus pi. Faham? Faham angkat tangan? Faham angkat tangan? Okay, very good. Ni baru nak cerita phasor diagram. Okay, thank you. Semua ramai faham. Okay, semua faham. Okay, tak ada masalah. Okay, now. Ini phasor diagram. Sekarang kita cerita tentang V dengan I. Okay, saya tak habis lagi Ini tadi adalah negative sign. So sama juga kalau saya punya ni adalah negative cos. So negative cos dia adalah di sinilah. Ni starting dia. So maksudnya kalau dalam equation sign, I naught sin omega t plus dengan 3 pi per 2. Sebab dah ni. Ni. Dah 3 pi. 3 pi per 2. So benda yang sama lah So saya tak ada masalah yang itu. Saya just, itu adalah basic yang sebelum ni awak kena tahu. So sekarang kita adalah, phasor diagram kita adalah kita nak tengok relationship antara V dengan I. So of course kat sini kalau sini I, so ini V. Of course equation V dengan I nya sama. Okay, V dengan I nya sama. So I is equals to I naught sin omega t dan V is equals to V naught sin omega t. Okay, so delta V-nya adalah kita nak tolak dia punya phase angle. So omega t, difference between V and I, dia punya delta V, omega t tolak dengan omega t. Kenapa? Sebab ini omega t, ini pun omega t. So tolak, so delta V-nya adalah kosong. So case dia bila dia sama-sama macam ni, ini dinamakan sebagai in phase. In phase. Sebab dia sama-sama kat tempat garisan phasor diagram yang sama. Ni, nampak? So dia punya equation yang sama, delta V-nya adalah in phase. Kosong in phase.
Okay, contohlah saya punya equation, saya punya graph, phasor diagram saya, V saya di sini. V saya di sini. Ini V. Okay, V tak ada kat sini. So, apakah equation untuk I? I is equals to I naught sin omega t. Ada masalah. Apakah equation untuk V? Saya nak dalam sebutan sin. Dia mesti dalam sebutan sin. So what is the V? What is the equation for V? Trina? V naught sin omega t plus pi per 2. Very good. So what is delta V? Delta V mesti V tolak dengan I lah. Awak ingat yang tu. Saya mesti nak relationship antara V tolak dengan I. So what is the delta V? Delta V will be omega T plus dengan pi per 2 tolak dengan Allah. Sebenarnya kena tulis kat bawah ni. So delta V is equals to V tolak dengan I. Sentiasa ingat V tolak dengan I. So omega T plus dengan pi per 2 tolak dengan pi per 2. So delta V will be pi per 2. So dalam kes ini V leads ke V lags? Dia dapat positive value. So V adalah leads. So dia punya ayat akan jadi V leads I by berapa? By pi per 2. Understand? Understand kat tangan? Okay, very good. Ni saya nak bagi basic je dulu. Okay, thank you. Okay, kalau saya dapat di sini, saya punya V. Saya punya I maintain Saya punya V di bawah. Saya tak nak lah. Saya punya V di sini. Boleh lah di sini. V saya di sini. V. Tak ada V. So equation I sama. I maintain tempat. I sama dengan I naught sin omega t. What about V? V sama dengan Hisham. V sama dengan V naught sin tambah 3/2 pi. V sin omega t dululah kan? Omega T plus 3 pi per 2. Okey, ataupun omega t minus very good. 1/2 pi. Minus pi per 2. Very good. So kalau saya nak cari phase difference, V minus dengan I, so saya akan dapat omega t minus pi per 2 tolak dengan omega t. So saya akan dapat delta V-nya adalah negatif pi per 2. Meaning that V adalah lags behind I sebanyak berapa? By pi per 2. Understand? Understand kat tangan? Alright, good. Faham, tak ada masalah So awak tahu leads dengan lags lah. Okay, now again, baru saya nak masuk. Itu baru phasor diagram Phasor diagram yang mana? Again, phasor diagram adalah yang ini. Ini adalah phasor diagram. So antara I dengan V. Anak panah tu saya nak tengok. Itu adalah phasor diagram. So ini graf ni graf basic lah sebenarnya. Ini awak dah belajar dalam mechanical wave, tak ada masalah. So dia adalah anti-clockwise direction dia punya omega. Alright, so impedance. Impedance, again saya kata dia adalah opposition current flow. Opposition of current flow.
So Z, so awak tahu V sama dengan IR, ini dalam direct current. So case ini Z adalah VRMS. So Z so Z, so VRMS bahagi dengan IRMS. So dan awak tahu semalam saya dah ajar VRMS is equals to V0 over square root 2. So IRMS adalah I0 over square root 2. So cancel out. So impedance juga boleh formulanya V0 over I0. So settle, itu adalah impedance dan dia adalah opposition dan unitnya adalah ohm. So impedance ni apa? Dia adalah opposition, kalau dalam direct current dia adalah resistance. Impedance. Alright, so settle, itu adalah impedance. Okay, now kita nak masuk kepada electrical circuit yang guna 3 alat tadi. 3 device tadi. Okay, yang ni kita baru masuk yang pure punya. So pure maksudnya, apa maksud? Dia tak ada, kita belajar untuk chapter ini, awak ingat kita akan sambungkan dengan resistor, dengan capacitor, dengan inductor. Tapi bila case pure resistor, maksudnya yang dua ni tak ada lah. Dia hanya resistor. Okay, so dia adalah R. So across ini dinamakan VR. Dan I adalah IRMS. Dan V source kita adalah VRMS. Sebab ni adalah efektif dalam alternating current. I adalah efektif current, IRMS adalah efektif current dalam alternating current circuit. Okay, so kita sambungkan dengan resistor. Satu sahaja. So didapati, okay, kita punya I, awak ingat I, saya maintainkan I saya I0 sin omega T. Boleh tak dalam equation saya, I-nya adalah I0 cos omega T? Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Maksudnya I saya di mana? Kalau I0 cos omega T, maksudnya kalau saya punya phasor diagram, so I0 saya di mana? I saya di mana? Ke mana? Atas. Ke atas. Very good. So I saya di sini. I saya di sini. Boleh juga saya tukar equation dia. Saya tukar kepada dia punya starting saya kata saya nak maintain starting sini. So saya akan jadi I0 sin omega T plus dengan pi per 2 So awak ingat ini equation ni saya boleh tukar-tukar. Equation awak boleh tukar-tukar. I tak semestinya di tempat sin omega T. I boleh bertukar-tukar tempat bergantung kepada soalan. It's just that awak tahu kalau dekat atas dia cos plus pi per 2. Kalau dekat kiri macam mana. So equation itu wajib awak faham. Awak boleh hasilkan equation. Okay, now kita maintain I-nya adalah di tempat sin omega T. I is equals to I0 sin omega T. Okay, so disebabkan VR kita tahu adalah IR. So VR adalah IR. So I kita adalah IRMS tu kan. So I0 sin omega T sebab dia alternating current. So I0 R is equals to V0. So gantikan sahaja kat sini VR. So VR sama dengan V0 sin omega T is equals to V. So maksudnya untuk resistor dia punya delta V-nya adalah kosong. Maksudnya kalau saya lukis phasor diagram, kalau saya ada circuit macam ni, saya punya resistor VR saya mesti sentiasa in phase dengan I saya. So inilah lukisan saya. So I, ini adalah VR, dia sentiasa in phase. Kalau saya punya I di atas, di manakah VR saya? Di mana VR saya? Di atas juga. Kenapa? Sebab VR sentiasa in phase dengan I. Kalau saya punya I-nya di bawah, I saya di bawah, saya punya VR wajib di bawah juga. Ini adalah VR, ini adalah I. Sebab VR dan I adalah in phase. Okay, so settle. So impedance dalam pure resistor, okay, as you know, dia punya impedance adalah VRMS bagi dengan IRMS. So V0 over dengan I0, so sama dengan R. Untuk resistor, impedance-nya adalah R.
So tak ada masalah. Now, kita tengok kalaulah dia sambungkan pure capacitor. Circuit kita hanya ada capacitor. So maksudnya kita nak cari phase difference. Kita nak tengok dia punya voltage ini sama ada leads ke lags dengan current. So kalau awak ingat, apakah function capacitor? Zuhairi, what is the function of a capacitor? Simpan current. Kurang tepat. Intan Balkis. Alamak, tiba-tiba hilang. Cik Nur Fatihah. What is the function of capacitor? Cik Nur? Tak ada. Nurin Anis? What is the function of capacitor? Lupa dah ni, chapter 2. Tak ada orang juga. Zuljo? Store charge. Very good. The capacitor, the function bukan store current, Zuhairi. Dia adalah store charge. So current flow saja, dia akan tinggalkan charge positif dengan negatif dekat dia punya plate. Dia macam bekas lah, bekas. Simpan lagi, current flow lagi, dia simpan lagi. Simpan charge dekat bekas ini. So kalau ikutkan, kalau kita fikir logiknya, so current ni flow terpaksa macam kita letak barang. Bila current akan terus mengalir. Tetapi charge-nya ditinggalkan. Macam lambat sikit. So maksud macam kita terpaksa berhenti untuk letak charge. So VC ni dia akan lags behind daripada current flow. So kenapa boleh lags behind? Sebab dia terpaksa simpan charge tadilah. So current flow je dia terpaksa letak sikit. So bila dah tak ada, bila electric power supply tiba-tiba tak ada, so baru kita gunakan capacitor. Capacitor untuk sebagai source of energy kita. So maksudnya capacitor ni dia akan menahan voltage, capacitor, so dia akan menahan voltage flow. So dia akan lags. So kalau kita tengok dari segi equation lah, dia sebenarnya kita provekan dengan equation. So VC is equals to V naught sin omega T. I tadi, I sama dengan I naught sin omega T lah juga. So ini equation asal. Tetapi kita tahu Q adalah is equals to CV. CV kita masuklah sin omega T ni, V naught sin omega T. Dan I is equals to dQ over dt. Boleh differentiate terhadap masa. So masukkan CV naught sin omega T. Bila kita differentiate akan jadi omega cos omega T. Ini basic cos omega T. So CV naught omega is equals to I naught. So gantikan sebelahnya kat sini. Okay So ini asalnya tadi So gantikan I is equals to I naught cos omega T setelah kita differentiate. So kita dapat equation kita kalau I is equals to I naught cos omega T, awak tahu kalau dalam equation sin, so dia akan jadi I is equals to I naught sin omega T plus dengan pi per 2. Bila plus pi per 2, saya nak delta V. Delta V saya mesti V tolak dengan I. Ingat delta V kita V tolak dengan I. So kita akan dapat V kita apa tadi? V kita adalah V naught sin omega T. So omega T tolak dengan I kita adalah omega T plus dengan pi per 2. So kita dapat delta V is negative pi per 2. Dia lags lah. Ni proof dia. Yang kalau VC dia ada lags dengan current. So kalau saya lukis phasor diagram macam mana? Phasor diagram. So kalau saya punya current di sini, di manakah saya punya V? VC. Ini current saya. Di manakah VC saya? Kanan. Kanan. Very good. So kena lukis yang besar sikit. Okey, besar sikit. Ni adalah phasor diagram, dua bulatan.
So, saya punya V adalah di sini iaitu VC. Ni IRMS So, VC-nya adalah ke kanan. Very good. Sebab apa? Sebab dia lag sebanyak pi per 2. So, kalau current saya, saya kata tadi saya nak maintain current saya sentiasa di kanan. Kenapa? So, ada sebabnya. Ada sebab. So, saya punya currentnya adalah di kanan. So, ini adalah I, RMS. Di manakah saya punya VC? VC-nya adalah Ke bawah. mana? Ke bawah. Very good. This is VC. Sebanyak pi per 2 dia punya lags. Okey. Faham? Faham angkat tangan? Okey, good. Terima kasih. So, semua faham? Okay, tak masalah. So, again, so V, saya tak nak guna yang ayat ini ya. I leads tu ni saya tak nak. Saya nak V dengan I. V yang tolak dengan I. Okay, so V lags behind current by pi per 2 radian. So, kalau kita lukis dia punya, untuk yang ini tolong betulkan phasor diagram awak. Saya kata saya nak current sentiasa kat mana? Saya nak current sentiasa dekat sini. Senang nanti saya nak awak nampak kenapa. So ni tak adalah V kat sini, ni tak adalah I kat sini. So dia akan jadi V-nya adalah ke bawah. Ni adalah VC. So equationnya, so grafnya akan jadi, lukiskan graf. Ni graf dia. So I-nya adalah sentiasa sin So I-nya sin. So ini I0. So I0 saya sin lah. Betul kan sekarang semua awak punya nota? So ini adalah I0. So V saya adalah negative cos V saya ni kat bawah ni. Ni. So V saya adalah negative cos sini. So mesti ke bawah. Sorry. V bawah lagi So ni adalah V. V not negative. So negative cos. Tekan lukisan Okey. Buruk lah tu. Faham tak? Faham tak? Faham je. Okey, so dah betul kan So saya nak I sentiasa I sin omega T lah. I not sin omega T. Alright, now itu kalau kita sambung dengan kapasitor. So again, impedance in pure capacitor, kita nak cari resistance dia. Z sama dengan V0 over I0. Dan I0 is equal to C V0 omega. Ini macam mana awak dapat nanti awak check balik. So ini equation ni So given So given I0 sama dengan C V0 omega. So V0 kita boleh cancel. So omega is equals to 2 pi F. 2 pi F. So Z adalah impedance. So Z is equals to 1 over C omega. Iaitu impedance untuk kapasitor adalah capacitive reactance. So XC is equals to XC is equals to 1 over 2 pi FC. So formula jangan risau, formula given dalam list of formula. XC ni apa? XC ni adalah capacitive reactance. Capacitive reactance. So XC capacitive reactance FC. So XC, so C adalah apa? C adalah capacitance of the capacitor. F adalah apa? Frequency. So ini adalah formulanya. As usual, XC is equals to Z. Sama. So Z sama dengan VRMS over IRMS. So sama dengan V0 over I0. So XC pun sama lah sebab dia XC adalah Z. So unit untuk XC adalah ohm. Okay, so saya habis untuk pure capacitor. Kalau kita pasang pure capacitor. Ada soalan setakat ini? Ada soalan setakat ini? Madam, kalau pure capacitor, dia punya I dengan V always 90 degree madam dekat face. Oh, yes. Betul.
So sentiasa sebab kita dah tengok dari segi equation. Dia sentiasa lags by pi per 2. So maksudnya again, kalau macam ni saya combine dengan resistor. Kalau saya punya sel saya ada capacitor, kemudian saya ada resistor. Kat manakah saya punya VR? Selari dengan IRMS. Very good. Sebenarnya saya dah cover banyak subtopik ni. So ini adalah VR. VC saya sentiasa dia lags behind pi per 2. Faham? Faham, madam? Okey, yang lain faham? Angkat tangan. Okay, good. Alright, thank you. So kita masuk sekarang adalah pure inductor. Pure inductor okay, sorry. Kalau kita tengok dari segi equation ni, XC dengan F, so dia adalah inversely proportional. Maksudnya kalau frekuensi tinggi, dia punya resistance capacitive reactance-nya adalah XC-nya akan jadi rendah. So dia inversely proportional lah. So awak tahu XC against F, dia adalah inversely proportional. So this is the graph inversely. So settle untuk capacitance. So kalau saya letak inductor di dalam circuit, pure inductor maksudnya satu saja. Satu inductor. Alright, satu saja, tak ada alat yang lain. So no resistance and capacitance lah. So phase different, kita nak tengok phase different. Kalau awak ingat dia punya inductor ni akan berlaku kalau kita VRMS kita lalu dekat sini, ni adalah IRMS. So L ini akan jadi back EMF. Ingat tak back EMF? Iaitu EMF akan double lah dari segi magnitude-nya. Satu VRMS, satu adalah yang terhasil daripada induced EMF self-induction. So V ni akan double. Daripada current, awak rasa V ni akan jadi leads ke lags? Leads lah. Betul. Dari segi awak tengok dia punya function tu, V akan leads. Kalau capacitor tadi, dia terpaksa letak dulu charge kat situ. So V ni lambat. So I akan leads daripada VC. Tetapi untuk capacitor, untuk inductor, kita ada double V. Satu V yang kita supply, satu yang terhasil sebab induced EMF. Dari segi magnitude-nya, V-nya bertambah. Jadi V ni akan leads. Itu ingat, dia punya function. V akan leads daripada I. So dari segi equation-nya, of course kita kena prove dengan equation lah, mathematical equation. So I sama dengan I naught sin omega T. EMF, back EMF adalah L di over dt. So differentiate terhadap masa sin, so dapat omega cos omega T. So L I naught omega adalah V naught. So kita dapat V sama dengan V naught cos omega T. So awak tahu bila cos, so kita akan dapat equation dalam sin, so plus pi per 2. So V minus dengan I dari segi phase different. So kita dapat omega T plus pi per 2 tolak dengan I punya omega T. So kita akan dapat pi per 2. So meaning that V sentiasa leads sebanyak pi per 2. So kalau saya punya phasor diagram, kalau V I saya di sini, of course lah V saya di atas. Yang ni faham kan? Ni dah faham dah kan? Betul tak? Okey kan? Okay, madam. Okey. So dia akan lead sebanyak pi per 2. So ini gambar ni awak tak payah betulkan sebab memang I ni memang di tempat yang betul. Saya nak kat situ. So kalau saya ada combination, ni terus masuk combination dah awak ni. Once awak faham tak ada masalah. So kalau I saya di sini, saya ada RL circuit. Ini adalah I. Di manakah saya punya VR? Selari dengan I. Tetap di sini VR. Di manakah VL saya? VL atas. VL atas. Sebab dia sentiasa leads by pi per 2. Okey, kalau saya tambah C,
Di manakah VC saya? Ke bawah. Very good. Sebenarnya awak dah cover dah ni. VC di bawah. Kenapa saya nak I sentiasa maintain kat sini? Saya nak nampakkan ni. Senang awak nampak lah. So sebenarnya current VR in phase dengan I. VL leads by pi per 2. VC lags by pi per 2. So dah habis, saya dah cover dah tiga circuit dia sebenarnya. Tapi equation dia banyak lah, nanti kita tengok macam mana. It doesn't matter actually, dah boleh faham. So impedance So impedance dalam pure inductor, Z sama dengan V0 over dengan I0 lah. So V0 is equals to Li0 omega. So kita gantikan, so kita boleh potong I0. So L omega. So omega sama dengan, so Z is equals to XL. XL ni apa? Inductive reactance. Tadi capacitive reactance, ini inductive reactance. XL. Omega sama dengan 2 pi F, so kita dapat XL is equals to 2 pi FL. So XL ni apa? XL ni Z lah ya, impedance, dan of course unitnya adalah ohm. So apa relationship antara frekuensi dengan XL? So dia adalah directly proportional dari segi equation. Again, XL is equals to Z, so is equals to VRMS bagi dengan IRMS, V0 bagi dengan I0. Benda ni benda yang sama sahaja, unitnya adalah ohm. Alright. Ada soalan tak setakat ini? Ada soalan tak setakat ini? Tak ada. Faham tak? Angkat tangan kalau faham. Angkat tangan faham? Okay, very good. Okay, very good. Thank you for your response. Okay, now. Sekarang sebenarnya saya ajar hanya pure. Bila pure, maksudnya kalau dia hanya pakai kapasitor, so sini I awak, ini phasor diagram ya. So lukis yang kedua ni, kalau dia pakai kapasitor, so awak tahu dia adalah lags. Ni adalah VC, ni I. Kalau dia pakai resistor, so ini macam ni, so dia akan macam ni, so samalah. Resistor VR. Ni I. Kalau dia pakai induktor, dia akan jadi leads. Allah. Lead. So ni I, ini akan jadi VL. Ni adalah untuk apa? Case dia adalah pure. Pure capacitor, pure resistor, pure inductor. So settle phasor diagram. Settle, ingat siapa lead, siapa lags. Okay, next kita tengok example. Example, case dia capacitor. Tak ada dah alat yang lain, hanya ada capacitor. So dia bagi IRMS 21 mA. Frequency 60 Hz. VRMS is 14 volts. What is the capacitance? Soalan dia nak cari capacitance berapa. Tapi kita tahu XC sama dengan 1 over 2 pi FC. So kat sini kita nak dapat. Frekuensi dah bagi. Frekuensi dah dapat. So yang tak ada XC. Tapi kita tahu VRMS is equals to I XC. So RMS So XC, so kita bolehlah cari. Sebab VRMS dengan IRMS pun dia dah bagi. So dapat kira, so dapat nilai XC. So bolehlah cari nilai capacitance. So unit capacitance jangan lupa dia adalah farad. So capacitance 3.98 times 10 negative 6 farad. Ada soalan setakat ini? Ada soalan? Boleh faham? Very good. Okay, boleh faham So soalan yang seterusnya adalah what happen if frequency increase? Apa jadi dengan current? Frequency increase, what will be the current? So awak tahu. So kalau daripada equation ni, frequency bertambah, maksudnya XC akan berkurang. Bila XC berkurang, resistance berkurang. So XC is equals to V over dengan I. So kalaulah XC-nya berkurang, of course apa saya terbalik ni. So I is equals to V over XC. So kalau XC-nya berkurang, I-nya akan
tambah. Tengok dia punya explanation mesti relatekan dengan equation. Alright, so dapat, so inversely, so dapat dia punya current akan current will increase kalau dia punya XC-nya berkurang. Disebabkan apa? Sebab frekuensinya tadi, frekuensi dia increase. Alright, so next question, capacitor dia tempat bekas simpan charge. So maksudnya tempat tu bekasnya sama besar je lah. Voltage-nya kalau sama, dia punya akan simpan charge yang sama banyak lah. Okay, next question adalah given, apa soalan dia? Soalan dia, calculate the RMS current if the capacitor at a frequency of 410 Hz. Dia tak tambah voltage pun, dia hanya tambah dia punya frekuensi. So apa jadi? So bila frekuensi bertambah, awak tahu dia punya XC akan berkurang. So kena carilah XC dia dulu. Capacitive reactance dia. So dapat XC-nya dah jadi bertambah. Frekuensi dia bertambah, so XC-nya berkurang. So nak cari current, new RMS current. So gunakan formula sajalah, so dapat nilai current yang baru. Ada soalan setakat ini? Okey tak? Okey tak? Okay, Okay, madam. Alright. Next question. RMS voltage of 12.2 volts, frequency 100 kilohertz is applied to a 0.290 millihenry inductor. Case ini adalah pure inductor. Awak tengok sebab ni senang sebab baru belajar pure. Nanti dia ada combination. Awak kena tahulah. So what is the RMS current? VRMS. So IRMS. So awak tahu XL is equals to 2 pi FL. L dia dah bagi. F pun dah bagi. So dapatlah XL. XL ni adalah resistance lah, impedance lah. So nak cari IRMS, gunalah formula VRMS. So tak ada masalah. So dapat nilainya 6.7 ampere. Determine the peak current. Kalau awak dah dapat IRMS, awak tahu I0, awak boleh cari. I0, IRMS sama dengan, so dia punya formula, kenapa? Oh, dia tukar frekuensi. Okey, kalau frekuensi bertukar, maksudnya dia punya SL pun bertukar lah. So kenalah cari SL yang baru dan IRMS yang baru. So baru kita boleh cari I0. Alright, so cari SL yang baru. Kemudian, ni saya guna macam ni lah. So saya cari XL yang baru dan saya cari IRMS yang baru. Ini cara saya lah yang biasa, yang common. So IRMS is equals to I0 over square root 2. So kita nak I0, so kita dapat 3.78. So settle. Ini yang common lah. Okay, so ada soalan setakat ini? Ada soalan tak? Tak ada, madam. Tak ada, madam. Tak ada. Okay, yang lain semua faham, angkat tangan. Very good. So, senang je chapter ni. Saya nak